Jangan main drum. Macam jadi festival drama ni. Oh. Kan aku cakap settle. Murah sekarang. Ya. Dah ada yang baru. Apa beza dia ni? Ini HD je. Yang baru full HD. Beza dia lah. Nanti baru lagi complete set HD. Atau lagi? DVD player tu. Tu tau.
Ya. Umat pun ada ya, kira. Nak main jatuh ke, tak tengok lagi. Ya. Ni nombor 3 sini. Nombor 3 juga. Baik. Video drum ni, dua drum set ni. Oh, boleh lah. Video apa kan? Okay, sini kau nak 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 kau banyak sini. Tak apa, kau pergi main lah. Fokus je. Macam nak tidur je. Bukan tadi kalau nak study kan? Ada buku je. Undang lah. Orang ni. Sini dia tau. Apa? Dia macam ni, kalau rasa nak rekod malam ni betul-betul, jangan tidur. Jangan tidur. Kalau tidak, suara tahu bangun tidur, suara macam mana kan? Jadi macam tu lah. So kalau rasa decide tak nak rekod malam ni, nak tidur, tidur. Tak nak tidur, nak rekod. Haa. Aku suka. Kayu dengan ikut dalam putih ni. Rasanya, ha? Kayu ke? Tak, rasanya sebenarnya sebab skin lah. Rasanya sebab skin, sebab nak kata ni model sama reflect tak? Yang ni pun reflect. Dia sama macam tu. Ya, tinggal sekarang. Oh, ya. Nak masuk. Ya. Oh, ya. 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 Ya.